Alhamdulillah, segala pujian kita panjatkan ke hadrat Allah Subhanahu wa taala, dan selawat dan salam kita ke atas junjungan besar baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bersyukur kita dikurniakan nikmat kesihatan serta perlindungan daripada Allah untuk sama-sama kita menghadirkan diri pada petang ini meraikan majlis akad pernikahan antara saudara Muhammad Nur Hakim bin Abu Bakar dengan pilihan hatinya Nur Amirah binti Asli. Angkahtuka wa uzawwijuka ala ma amara Allahu bihi min imsakin bil ma'ruf aw tasrihin bil ihsan. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Muhammad Nur Hakim bin Abu Bakar, aku nikahkan dikau dengan anak kandungku Nur Amira binti Asli dengan mas kawin sebetul cincin emas. Aku terima nikah Nur Amira binti Asli dengan mas kawin sebentuk cincin emas. Alhamdulillah, dengan ini sahlah Muhammad Nur Hakim bin Abu Bakar menjadi. My head shaking, and you are the reason. My heart keeps bleeding. I need you now. If I could turn back the clock, I'd make sure the light defeated the dark. I'd spend every I need you to see.